circle. Lingkaran. Which one? Yang mana? Heart. Hati. Which one? Yang mana? Half round. Setengah lingkaran. Which one? Yang mana? Pentagon. Persegi lima. Which one? Yang mana? Hexagon. Persegi enam. Which one? Yang mana? Oval. Bulat. Which one? Yang mana? Triangle. Segitiga. Which one? Yang mana? Square. Persegi. Which one? Yang mana? Rectangular. Persegi panjang. Which one? Yang mana?